Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita sambung pengajian kita dekat Mentan Mima Ajrumi Jadi kita pun telah sampai kepada bab menakirah dan ma'rifah. InsyaAllah saya akan uh, jelaskan lagi tentang Ismullah Zilan Sarif secara uh, ringkas lah. Okay, uh, jadi kita sampai kepada perenggan yang ini iaitu Wasalisu ma'udhifa ila wahidin minha. Okay, jadi uh, <coughs> seperti yang sedih maklum, bahagian yang kedua iaitu ma'rifah. Jadi nakiroh uh, merujuk kepada sesuatu isim yang tidak lah, tidak tertentu. Jadi bila tersebut rojulun, lelaki. Walaupun lelaki itu merujuk kepada manusia, uh, zakar lelaki kan. Uh, namun dia tidak spesifikkan lelaki yang mana satu uh, dalam satu konteks ayat ataupun dalam percakapan. Namun apabila disebut ma'rifah, ialah isim yang di mana dia itu merujuk kepada spesifik uh, dalam satu ayat ataupun dalam satu percakapan tu lah. Alright, jadi uh, perbahasan uh, ma'rifah, dia menyatakan ada enam bahagian iaitu alam, merujuk mudmar, uh, okay. domir, ada enam kan? Pertama, domir, alam, nama orang ataupun nama tempat, ismu isyarat, isim isyarat, hadha, hadhihi, haula isim mausul alladhi alladhina dan sebagainya al mu'arrafu bin nidai okey yang dimakrifahkan dengan seruan Alright, contoh okay. ya rajulu kemudian yang keenam ialah sesuatu dia kata ma ma iaitu minal asma'i daripada isi isim Udifa yang diidafatkan kepada Wahidin salah satu minhar daripadanya ini yang kembali kepada Allah SWT Muhammad. Ha kembali kepada Madhukurah lah yang dinyatakan sebelum ini iaitu daripada Dhamir <coughs> apa lagi Dhamir Alam dan uh, sampai Mu'arraf bila adati contohnya seperti uh, contoh isim tu dia untuk yang keenam ini Contoh isim tu dia nakirah. <coughs> Contoh kitab. Kitab nakirah sebabnya tidak ada. Satunya tidak ada. Uh, domei dia bukan domei, dia bukan alam. Dia bukan isim. Syara'a mu'arraf bil'adati. Sekejap. Saya rasa mu'arraf bil'adati bukan ni lah. Saya rasa uh, mu'arraf binidab. Mungkin mu'arraf bil'adati ada dua bahagian tu jadi mu'arraf sama ada kita uh, isim tu ma'rifah dengan alif lam ataupun isim tu ma'rifah dengan idak. Ini saya tak sure. Okey, jadi uh, kita lihat kepada yang keenam ni. Jadi yang keenam ialah satu isim. Isim tu iaitu isim-isim amma -isim, uh, ialah isim nakiroh lah. Isim yang nakirah disandarkan kepada salah satu daripada yang dinyatakan di atas. Contoh seperti lafaz kitab dia nakirah dia ni kategori nakirah namun apabila dia bersandar kepada isim selepas dia iaitu contoh kitabuhu okey jadi yang asalnya nakirah apabila dia bersandar dengan isim yang ma'rifah selepas dia maka nafas nakirah kitab ini automatik dia akan berubah kepada ma'rifah sebab dia dah tentulah merujuk kepada kitab siapakah yang dia maksudkan iaitu kitab dia Okay, contoh seperti contoh yang kedua, kitab Zaidin. Okay, kitab milik Zaid. Okay, jadi uh, asalnya sebelum sekiranya kita tutup lafaz Zaidin ni, kita maklumilah bahawasanya kitab ni ialah nakirah. Namun apabila dia bersandar kepada isim yang selepas dia ma'rifah, yang Zaid ni ma'rifah disebabkan apa? Sebabkan dia tu kategori alam nama orang. Okay, jadi uh, autolah yang lafaz kitab ni asalnya nakira berubah kepada ma'ifah. Okay, jadi itu keterangan untuk sadis yang ke-6. Alright, jadi kemudian untuk perenggan yang huwa huwa fi rutbati ma'udhi fa'ilaihi ilaihi illa isma mudhaf uh, apa? <-tuh> Ila bumair fa inahu fi rutbatil alamin okey jadi uh, untuk pembahagian makrifah ni dia dia nyatakan satu persatulah iaitu first makrifah dengan ni makrifah ni yang ni jadi setiap yang dia nyatakan ni dia secara berperingkatlah maksudnya yang paling masya-Allah sama yang paling paling makrifah paling spesifik ayat tersebut uh, kalimat tersebut ialah domir. Ha, jadi, termasuk a rifuha, a rafuha yang paling makrifah. Okey, jadi dia peringkatlah ini nombor satu. Yang ini kedua, tiga, empat, lima dan yang keenam. Okey, dia nyatakan peringkat-peringkat lah yang paling dalam banyak-banyak isi makrifah, mana satukah yang paling awla, yang paling uh, spesifik. Alright, jadi Uh, bila dia kata sadis yang keenam ni dia kata huwa huwa martabat dia maudifa ilaihi iaitu uh, martabat yang diidhafahkan kepadanya illa melainkan uh, maksudnya di maudifa ilaihi ni maksudnya dia martabat yang keenam ni dia still lagi martabat yang keenam melainkan kalau isim tersebut dia idhafat kepada dhamir Okey. Jadi a uh, sekiranya dia idhofatkan kepada domi fa innahu sungguhnya fa innahu itu a uh, isim mudhaf ila dhamir ini fi rutbati pada peringkat alam. Alright. Maksudnya dia nyatakan jadi peringkat pertama dalam ma'rifah ialah a uh, domir. Domir, kedua alam dan sebagainya lah tiga, empat, lima dan yang ke enam kan. Okay, jadi uh, dia, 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 nyatakan dia Ma nyatakan ma'udhifah isim yang nakirah yang, di, yang bersandar kepada mazkura dia ni martabat yang keenam. Namun apabila dia diidofatkan diidofatkan kepada Domer, manakah martabat dia? Apakah matabat dia ketika itu, ketika dia bersandar dengan Dr. maka dia ini sama taraf, sama level dia, peringkat dia seperti peringkat aa, dari sudut makrifah lah. Aa, jadi dia sama peringkat dia seperti alam ma'udhifah yang bersandar kepada Dr. Okay. Jadi lafaz kitabuhu, bila sebut kitabuhu, kan? Kitabuhu, jadi kitab ni dia kategori makrifah yang nombor berapa? Adakah dia kategori makrifah nombor 6 ni? jadi kita tak boleh lah. nak kata dia ni nombor 6 bahkan dia tu sama level dengan uh, alam. Kita kata dia ni peringkat makrifah dia ialah nombor yang kedua. Alright jadi why is that nah? Hmm, tak sure apa maksud kenapa ada min ni tapi uh, kefahaman dia ialah dikecualikan daripada apa yang dinyatakan di atas ismullahi lafaz lafzul jalalah Allah Subhanahu taala fa kerana lafaz Allah tersebut alamun iaitu alam wa huwa ma'arifi dan dia itulah paling makrifah daripada kalangan makrifah marifah isi ma'rifah yang lain bil ijma' atas uh, dengan ijma' okay, jadi lafaz uh, Allah Subhanahu Taala bila disebut dalam ni kenapa dia kata useless nak dikecualikan dikecualikan daripada yang dinyatakan sebelum ni kerana sebelum ni dinyatakan domir ialah nombor satu sedangkan uh, domir nombor satu alam nombor dua sedangkan lafaz lafzu jalalah Allah ini dikategorikan alam takkan kita nak kata takkan kita nak menyatakan lafaz alam itu iaitu tahap makrifahnya hanyalah pada peringkat yang kedua Ha, jadi dia kata yustasna dikecualikan. Jadi kita tak nyatakanlah yang Allah ini uh, ketergiri yang kedua. Bahkan dia tu uh, rafu paling ma'rifah di kalangan lafaz-lafaz yang lain. Okay. Uh, okay, jadi sebelum ni ada ruang sikit ni. Jadi saya nyatakan secara ringkas untuk ismu lazila yang sorif. Alright, jadi ismu lazila yang sorif um, seperti yang dia nyatakan sebelum ni dia agak um, Muhammad, agak tak nampak kan penyusunan dia ya, jadi uh, kesimpulannya daripada Ismul Adhan Sarif ni ada dua je bahagian dia iaitu uh, Masa Muhammad Ismul Lali Nayan Sarif ada dua bahagian Okay, jadi kita fahami semula dinam untuk dikategorikan semula dinam yang sorif mestilah kena ada elah. Okay, elah yang menyebabkan dia itu um, dikategorikan semula dinam sorif. Cuma yang elah dia tu sama ada elah dia ada satu saja ataupun elah dia ada dua. Okay, elah tak ini ada dua elah. Okay, jadi untuk kategori satu uh, elah ni dia kata allatun ha, dia ialah yang satu tapi taqumu seolah-olah dia tu berdiri maqama pada tempat maksudnya dia berdiri seperti kuasa dua dua Ella. itu dua sebab tapi dia tak bu, dia bukan dua sebab pun dia satu je sebab dia okey yang pertama ialah mm yang pertama uh, apa ni taknis alif taknis Alif Tanis. Ta okay, alif Tanis ta ada dua bahagian itu Alif Mamdudah dan juga Alif Maksur. Alif Mamdudah yang diakhiri dengan ha, Alif dan juga Hamzah. Tak kisahlah uh, huruf ini uh, asal huruf ataupun penambahan huruf tam huruf tambahan. Kemudian alif maksuroh seperti diakhiri dengan uh, yang ni lah. Contoh fata. Contoh apa lagi? Hubla. Okey. Alif ta'nis. Ta Hubla dan sebagainya. Kemudian uh, siro muntah jumuh. Siratul muntah jumuh. Sewa mentah jumuk ni a uh, Allah selamat. Sewa mentah jumuk. Dia ada dua wazan saja iaitu mafail dan juga mafail. Contoh macam a uh, Okey, danadir. Dia merujuk kepada dinar lah. Yang ni daro darohim dirham. Okey. Ha, jadi dia ada dua bahagian je. Mudah je sebenarnya ismu uh, ladhi yang sorif ni. satu alif ta'nis, satu lagi sigo mutahal Ini untuk kategori satu enlah. Cumanya kategori yang enlah ta'i ni ada dua bahagian. Okey. Itu, uh, okey jadi di, bila dia sebut dua bahagian, ya dia ada apa ni lah, pasangan lah. Cumanya yang dapat disimpulkan ialah sama ada dia tu uh, dua sebab kan dia kata dua inilah kan. Jadi dua sebab tu uh, sama ada bersama dengan alam alam itu nama orang ataupun dia tu bersama dengan wasof. Okey. Untuk kategori alam yang bersama alam ialah siapa? Pertama taknis. Perempuan. Kemudian yang kedua ialah Ajami. Okey, jadi Ajami merujuk kepada ataupun nama dekat sini dia sebut Ujumah lah. Ujumah, bangsa bukan Arab. Kemudian uh, Muraka a Masjid. Okey, Muraka a Masjid. Kemudian uh, berserta uh, yang diakhiri dengan Alif Nun. Okey satu lagi wazan fa'al dan akhir sekali ialah adil madul Ma okey kemudian yang wasaf pula ada tiga iaitu yang bersama wasaf pertamanya sakron eh sakron Allah sama Muhammad bukan sakron wazan fa'alan. pertamanya uh, bersama wazan fa'alan. Kemudian yang kedua bersama wazan af'al dan yang, yang ketiga ialah adil. Okay, jadi ini secara ringkas lah uh, untuk ismu lazilan sorif. Okay. Jadi saya dah pernah uh, nyatakan tentang perbahasan ismu lazilan sorif dekat ini, uh, matan jurumiah. Jadi boleh rujuk kat situ lah. Kemudian uh, kita sambung sambung kepada Bayanum umud mari waqsamihi. Okey, jadi aa, ini perbahasan tentang domain lah. Di faslun, fasal itu perincian ataupun kita boleh terjemah sebagai pemisah antara topik sebelum dan topik selepas dia. Jadi bayanu penerangan domir waqsamhi dari pembahagian-pembahagiannya. Pembahagian, -pembahagian domir. Jadi uh, wa mudmaru wa dhamir mudmar ataupun dhamir ismani ke okay, uh, dua isim lima untuk sesuatu wudi'a ah yang diletakkan li mutakallimin at, li untuk mutakallim okey ka ana seperti ana ataupun mukhatabin untuk mukhatab jadi mutakallim ialah sesuatu manusia yang bercakaplah yang bercakap sedang bercakap. Muhotab ialah uh, manusia yang diajukan percakapan kepadanya. Ke okay. antara aw, wa'ibin ataupun wa'ib manusia yang tidak ada dalam majlis. Dalam sesuatu situasi. Jadi wayang kosimu jadi terbahagi oleh mudmar. Jadi, mudmar dengan domen sama. Dia merujuk kepada benda yang sama iaitu is isim yang merujuk yang diletakkan untuk mutakal, uh, sama ada untuk mutakalim, mukhatab ataupun waib. Jadi wa yang qasimu terbahagi perbahasan dhamir mudmar ataupun dhamir kepada mustatir dan juga baris. Okey. Bagi dua bahagian. Jadi dilihat satu persatu. Yang pertama, mustatir lahu sesuatu yang tidak ada. Lahu baginya ma suratun oleh Uh, gambaran. Feel lovely pada lafaz. Sama ada pada lafaz, percakapan ataupun pada dalam ayat ataupun <coughs> dalam konteks ayat tersebutlah. Jadi, dia tidak ada dalam perenggan tersebut. Wahwa dan dia, mustatir imam, mustatirun kan? Sama ada tu mustatir yang wajib. Maksudnya, wajib disembunyikan, tidak boleh nyatakan dalam uh, struktur ayat. Kamu muqaddari seperti yang ditakdirkan fi fi'li pada fi'l amar okey amril wahidi fi'l amar yang wahid itu merujuk kepada dhamir anta okey al muzakari yang lelaki okey ka idrib seperti kabrib kula oleh kamu Okay. waqum dan berdirilah oleh kamu jadi uh, lafaz idrib kat sini dia tidak ada dia ada pelaku dia iaitu anta. Namun anta tu tidak boleh dinyatakan di dalam uh, ayat ni lah. Maksudnya kita tahu dia kata idrib anta. Okay. Dia anta ni tak boleh jadi, uh, tak boleh dizahirkan. Namun kalau terzahir juga, adakah kita erop dia ni sebagai fa'il kepada idrib? Jawapan dia tidak sama sekali. Bahkan anta ni akan di erop sebagai taukit lah. Atau sebagainya. Jadi wafil mudhari'i dan pada fi'al mudhari' Maksudnya so, di manakah lagi uh, Dhamir Mustatih wujuban yang kena, wajib disembunyikan okay, First kali pertamanya ialah fi'al amar wahid Yang kedua ialah pada fi'al mudhari' Yang didahului uh, Bita'i khatabin Dengan tak khatab okay, Al-wahidi yang wahid Muzakari, muzakarun okay, Contoh takumu Takumu yang di mana dia itu merujuk kepada fa'il anta wa tadribu dan telah pukul uh, katalah uh, sedang pukul oleh kamu merujuk kepada anta juga. Eh, Wa fil mudari'i dan pada fa'il mudari' al-mabdu' yang didahului dengan hamzah Ka'akumu seperti aku mud aku berdiri wa adribu dan aku pukul. Okey. Au minnuni ataupun yang didahului dengan Ha, jadi ba ni dia maktuf, maktuf kepada apa? Mabdu. Ta'alik dengan uh, mabdu lah. Kama seperti mana nakumu, lafaz fa'al nakumu, wa nabribu. Okay, jadi ini untuk gambaran pertama iaitu mustatir. Uh, okay, mustatir ada dua itu. Yang pertama, tak jelas kat sini. Yang pertama wujuban, yang kedua jawazan disebut jawazan. Wa imma mustatirun jawazan. Sama ada dia tu uh, mustatirun jawazan. Kenapa disebut jawazan? Kerana dia tu harus untuk uh, dizahirkan di dalam, uh, uh, dinyatakan dalam struktur ayat tu lah. Okay. Dia beza dengan atas ni. Ujuban maksudnya wajib sembunyi. Dia tak boleh nyatakan uh, bentuk, bentuk isim zahir. Memang tak boleh. Contoh Anta, bila dia merujuk kepada kamu, kamu ni memang tak boleh nak kita zahirkan jadi Zaid ke tak boleh. Contoh macam Ana dan juga Nahnu pun sama. Okey, jadi uh, jadi berbeza pula jawazan. Jawazan dikatakan muqaddari seperti contoh mukadari yang tak ada kan Zaidun yaqumu. Zaid uh, sedang berdiri. Wahindun Takomah dan Hindun Indun ni ialah perempuan lah, nama untuk perempuan takumu berdiri. Okay, jadi kenapa kita nyatakan dia ni jawazan kerana kita boleh uh, lafaz uh, apa? Lafaz yakumu kita boleh nyatakan uh, contoh yakumu Zaidun. Okay. Jadi so, kita lulus untuk mendatangkan dia tu sebagai Uh, isim Zahir. Sama juga dengan Hindun. Takumu. Hindun. Okay. Jadi kita boleh. Maksudnya dia lulus untuk. Kita nyatakan dia dalam. Bentuk isim Zahir lah. Kalau macam Anta. Kamu. Kan? Kamu ni dia memang. Anta. Uh, nahnu dan anak memang tak boleh lah. Jadi kalau Rua uh, Huwa dia ya. ha, jadi bila kita sebut dia dia tu dia boleh merujuk kepada sesiapa dalam konteks ayat tu lah ok betul dia sebut jawazan wala yakun mustatiru illa dhamir rafi'in imma fa'ilan aw na'ibul fa'ili kata dhamir mustatir tidak akan terjadi melainkan dia tu sebagai dhamir rafi' imma sama ada dia tu fa'il ataupun naib fa'il jadi mustati, domain mustati pastinya di itu sama ada dia itu uh, fa'il ataupun naif fa'il so dia sentiasa datang keadaan rafa kemudian yang baris pula malahu surat fil lafzi wa yang qasimu ila mutaslim wa munfasilin di uh, tome yang baris itu pembahagian yang kedua jadi pembahagian yang mana kata tadi tu dia ada banyak bahagian kan jadi yang ni ya, pembahagian dekat sini Okay. Yang pertama mustatil, yang kedua baris. Jadi yang, mu, yang mustat, uh, mustatil kita dah nyatakan tadi, ni pembahagian kedua itu baris, iaitu malahu suratu fil lafzi. Sesuatu isim, sesuatu domir lah. Ma minat domair. Ma minat domair. Daripada domir-domir. Lahu yang memiliki oleh uh, lahu yang memiliki oleh ma, ter tersebut suratun gambaran ini feel lafzi pada lafaz ataupun satu eh, yeah, uh, bila sebut lafaz kan uh, dia juga maksudkan pada uh, dia tidak spesifik tak tertumpu hanya kepada percakapan saja bahkan uh, termasuk juga macam penulisan ataupun uh, karangan dan sebagainya lah kau yang dan terbahaginya, domir baris tersebut ialah mutasilin kepada mutasil, bohong dan memfasil. Mutasil maksudnya bersambung, bersambung ataupun dimasukkan melekatlah. Mungfasil uh, bercerai, yang diceraikan ataupun yang dipisahkan, okay? Jadi uh, apakah mutasil dengan mufasil dia kata mutasil huwa alladhi yang la uh, yuftatahu bihi nutqu wa la yaqu bada illa kata iqumtu wa kaf uh, ak akramaka tapi ukrim ukrimuka okey mutasil ialah yang tidak dimulakan bihi dengannya nya oleh alladhi al uh, akan percakapan Walayaka'u dan tidak terletak Ba'ala illa selepas illa Seperti ta' kum tu okay. Jadi lafaz kum tu Tu ini satunya ialah Dia ni tidak dimulai pada percakapan Jadi so, dia tidak ada pada awal percakapan Dan dia juga tidak terletak selepas illa Okey itu dia punya apa nilah pengenalan pendekatan tentang ah uh, metosen sama juga dengan kaf okey ni. namun kalau memfasil pula ialah huwa sesuatu ah uh, ma iaitu dhamir yang yuftatahu tahu yang dimulai dengan dengan nyama anutku percakapan tersebut sesuatu uh, percakapan wa yaqou dan dia boleh terletak Selepas illa nah contoh antaqula jadi ana mu'minun okey jadi ana mu'minun dia lulus untuk didahului kan percakapan jadi so, dia boleh untuk duduk depan. wa ma illa ana ah ha, itu je jadi ini adalah pendekatan ah ha, tentang munfasil dan juga mutasil domim domir Uh, mutasil dan domir munfasil. Okey, jadi uh, setiap mutasil dengan munfasil di ada bahagian dia lah. Iaitu dia kata wayang oh, qasim mutasil. Okey, jadi mutasil ada berapa? Marf kata yang kosong terbahagi oleh mutasil. Mutasil itu domir mutasil kepada Ah, uh, tiga bahagian nak marfu'in wa mansubi majrur. Marfu' nasab dan juga majrur. Hukum majlur. Fal marfu' maka contoh untuk marfu' contoh darabtu, wadarabna, wadarabta, wadarabti, darabtuma, tum, wadarabtuna, wadara, wadaraba. Uh, wadaraba, wadaraba, wadarabu, wadarabat, wadarabata, wadarabna. Wadaraba Habis. Jadi, semua ni lah. Ta, tu, na, ta, ti, tu, ma, tum, tum tuna uh, tak sure lah kenapa dia masukkan yang ni yang kan domeh huwa dan domain um, apa domain mustati dia. tapi yang ni ya yeah. daroba yang alif ni wow do daroba daroba sini Allah semua daroba sini tak masuk ni ni pun tak apa, nanti saya lihat balik cetakan uh, yang lain, nusukah yang lain. Mungkin dia merujuk kepada inilah lah, marfuk. Marfuk ni ada apa je? Yehuwa ni pun marfuk juga ni. Barabat hia, hiya pun marfuk juga. Okay, dia menyatakan semua sekali lah. Senang. Kemudian nama masuk dan hukum yang masuk pula contoh akramani dia merujuk pada ya ni akramana akramaka akramaki kuma akramakum okay wa akram wa akram kunna wa akramahu ha huma hum kunna okay jadi yang kesemua ni yang atas ni kesemuanya ialah fa'il pelaku okay jadi pelaku ikutlah tu merujuk kepada ana na merujuk kepada nahnu dan sebagainya Okay, jadi ni merujukkan kepada daku iaitu anak. Na ni merujuk kepada nahnu, kami. Okey, akramaka merujuk kepada anta. Dan seterusnya lah. Alright. Kemudian yang majru pula, kal mausubi seperti mansub juga. Illa melainkan anahu iza dakhal alaihi amilul jari tamayyazah bihi. Okey. Jadi, dia kata hukum uh, majrur untuk yang apa ni, domer mutasil tersebut seperti mangsa. Tanya rupa bentuk dia dekat lah. Melainkan apabila masuk alaihi ke atasnya nya, uh, tersebut. Amilu jari, amil jar. Okey. Waalaikumsalam warahmatullahi jar tamayaza akan berbeza lah bihi padanya. Aa, padanya, nya bomir tersebut. Jadi, Nah, contoh. Sekejap. Salah, salah. Tamayaza bihi berbeza oleh aa, apa ni? Dom, aa, majeru tersebut ataupun domir itu. Domir yang majeru itu bihi disebabkan amil. Ha, baru tepat. Disebabkan amil jar. Contoh marabi. Okey. Ha, jadi sepatutnya macam kalau masukkan akramani ada nun wiqayah kan I mean, ana min kalau uh, ada masuk amil jar dia berbeza sedikitlah wa marra bina dan sebagainya ila akhirih jadi dia ikut juga dia tak dia akan agak sedikit perbezaan lah di situ ila okay. akhirih saya rasa cukup setakat ni saja semua wa yang qasimul munfasilu ila marfu'in wa mansubin والله تعالى وأقول هذا وأستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته